Pernah tak timecast tip korang tercabut? Mesti pernah kan? Jom tengok apa puncanya. Kebanyakan pemancing, dia cocok je macam ni, dah. Sebenar, cara ini tidak betul. Cara yang betul ialah kita masuk secara sengit dahulu. Ikut arah jam seeloknya sebab mudah untuk kita faham. Kemudian, lepas masuk, kita pusing dia. Kita akan dengar bunyi tik macam tu. Dengaran seperti macam dia lock tu. Okey, korang mesti tahu kan, bila cara pemancing pasang macam mana, ambil, masuk, jolok macam ni je. Lepas tu, terus pergi mancing. Betul? Okey, sekarang saya ajar cara yang betul. Nak? Okey, meh. Cara yang betul, masuk sengit je ni. Okey, sengit sikit pun tak apa. Okey, lepas tu, pusing. Jadi, bila pusing, sambil tekan ke bawah, automatik bahagian penyambung ni dia akan macam lock. Dia akan macam terkunci sikit. Dekat situ dia dah keras dah. Nampak? Okey, kita tengok balik eh. Okey, bila kita masuk secara lurus, kita tengok masuk secara lurus, tarik senang je keluar. Sebab inilah punca bila kita tekas, tip tercabut. Dapat tips? Jangan lupa like, comment, share dan save. Kita jumpa lagi.